kelahiran teman Madang. Sorba kacang hijau sama kacang daging. Kiki. Sagar. Tapi sorba lala. Hah? Tapi sorba? Tapi sorba lala. Suai? Bye. Ini bikin sorba. Satu panci. Bikin sorba satu panci. Ih, buat orang lahiran. Teman kah? Ya kan? Stebin. Ush, tebi. Hab. La, badan awar senani kulit tufah. Sukran. Anak akhir. Mafi, tebel. Hazim. Apak-apak. Ih. Pengen mak. Oh, Anasawi, Anasawi. Ina. La, kak, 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 kak. Ina. Had. Kentalan. Kekentalan. Kita main lagi.